sebelah tinggi rendah tak apa jalan dululah. Ada access kita fikir dulu. Pada 18 April 2014, Yang Berhormat Datuk Seri Idris bin Yusoh merangkap Menteri Pendidikan Malaysia telah mengadakan lawatan ke SMK Titingan 2 Tawau berikutan program tindak susul yang mengetengahkan isu-isu pendidikan di kawasan Parlimen Tawau. SMK Titingan 2 Tawau merupakan sebuah sekolah yang telah siap dibina dan telah diserahkan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia pada 9 November 2011 dengan kelengkapan 36 bilik darjah beserta kemudahan yang lain. Tetapi hingga kini sekolah belum mula beroperasi disebabkan belum mempunyai jalan masuk ke sekolah. Ini bentuk lawatan kerja. Objektif lawatan program tidak susul ini adalah bagi melihat sendiri kerosakan yang diakibatkan bangunan sekolah ini terbiar hampir 3 tahun belum beroperasi sehingga berlaku kecurian aset sekolah. Kos projek pembinaan asal sekolah ini telah menelan sebanyak RM28,700,000. Dia dulu masalah kita is access. Yes, access. Masalah tinggi rendah tak apa jalan dululah. Ada access kita fikir dulu. Ada yang penting kemudian. Access kemudian. Sebab ini bina dulu. Lepas itu minta OC daripada majlis. So kita mesti tanya DP. Mana DP? Semua pun dah tak ada DP. Sebab apa? Masa bina ini dulu, ini atas ihsan presiden dulu minta kebenaran daripada pemilik tanah untuk hantar ini material. Jadi pemilik tanah pun anggap ada jalan untuk mungkin dari depan kah, dari mana kah. Temporary lah dia bagi. Kali dah siap, kami tak jalan lalu dari sini. Kita bagi. Dia tembok. Sebab DP, kalau DP tadi awal sebelum dibina, kita selesaikan ini yang masalah kita dulu. Ayolah, sekarang nomor projek itu DP itu saya tekan tak. So kalau ada komplain kau bagi tahu saya ulang tahun. Akhirnya yang rugi anak kau sekolah sini. Dalam perbincangan bersama Dato' Taufik Abu Bakar Titingan, beliau telah mengemukakan penyelesaian di mana Jabatan Tanah bakal mengambil semula jalan masuk asal melalui peruntukan di bawah seksyen yang sesuai. Manakala Jabatan Pendidikan Negeri Sabah telah membuka sebut harga kawalan keselamatan dan pembersihan kawasan serta membekal genset untuk membangun dan membaik pulih semula kerosakan sebelum sekolah itu beroperasi.